Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ini saya akan kongsikan tentang teknik marketing yang salah yang ramai orang lakukan di Facebook. Okay, seperti mana kita tahu Facebook mempunyai ramai pengunjung dan kedudukan Facebook adalah ranking yang kedua di dunia. Okay, tetapi cara melakukan marketing di Facebook ramai yang melakukan dengan cara yang salah ataupun tidak beretika. Okay. Salah satu contoh yang saya boleh kongsikan di sini ialah seorang itu mempromosikan satu produk itu menggunakan akaun personal mereka. Ingat rakan-rakan anda di Facebook yang anda kenali ataupun anda tidak kenali merupakan rakan di alam maya. Dan secara semula jadinya rakan-rakan ni saya boleh katakan mereka hanya mahu bersosial dengan anda, okay? Mahu tahu apa yang anda buat, ke mana anda pergi, okay? Dan boleh dikatakan more than 50% tidak akan respon kepada produk yang anda hendak jual kepada mereka, okay? So mungkin ada setengahnya itu membuat keputusan untuk unfriend ataupun ban anda terus. Okay, sebab bila anda mempromosikan produk anda di wall ataupun di wall rakan-rakan anda, ini adalah satu aktiviti spam. Okay, so this unethical approach yang dilakukan di internet ataupun khususnya di Facebook. Okay, dia macam spam email lah. So saya nasihatkan jangan buat sebab once you buat reputasi anda, credibility anda untuk dalam perniagaan internet ataupun tujuan anda memasarkan satu produk di internet akan jatuh. Okay. Dan keduanya, walaupun sekarang ni saya banyak cadangkan orang membuat fan page, okay, Facebook fan page. Ramai tidak tahu bagaimana cara yang efektif untuk anda mempromosikan dan menggunakan fanpage anda. Okay? So, fanpage adalah khusus untuk orang yang hendak melakukan perniagaan di internet dan membina networking dengan bentuk dalam bentuk fans. Okay? So, ia amat efektif sekiranya anda melakukannya dengan cara yang betul. Okay? Cara yang salah saya tengok sekarang ni, bila anda melakukan fanpage, promosi produk anda terlalu banyak. Okay, lepas produk ni, lepas promosi ni, promosi tu. Okay, so fanpage ni sebenarnya diwujudkan untuk anda keep in touch dengan fans anda. Ingat macam tu. Bayangkan anda sebagai seorang artis, bagaimana anda keep in touch with your fans. Okay, so saya lihat juga cara-cara begini yang melakukan promosi sepanjang zaman, sepanjang masa, menyebabkan orang mual, orang tahap asyik promote ni, apa yang you can give to us. Okay, so that is feedback yang saya dapat. So cara keep in touch with your fan is contohnya satu ucap selamat hari guru, okay, tanya khabar, how are you today fans, okay. So communicate with your fan is the most important things rather than always on promotion of your product itself. So dia ada rules sebenarnya yang saya belajar. Saya rasa tak salah saya 9 kali ataupun 3 kali anda cerita out of business satu kali promosi. Okay, so contohnya pagi anda cakap selamat pagi, okay, ceria-ceria selalu. Okay, yang keduanya tengah buat apa fans, okay, we are doing this semua. Okay, so dan baru masuk promosi. Okay, kita akan bagi diskaun kepada 10 yang terawal, okay, voucher. Okay, so and then keep in touch benda lain pula. Okay, so itu salah satu
Yang seterusnya, kesalahan-kesalahan yang ramai orang buat di Facebook ialah tag gambar. Okay, this is quite famous pada penjual-penjual tudung, produk-produk kesihatan, okay, ataupun multi-level ke. Okay, so, tag gambar ni satu-satu spamming yang quite famous right now. Okay, so, anda bayangkan anda tag gambar untuk 50 orang. Bila satu orang saja yang feedback, there is another 49 people yang akan dapat feedback tu. Okay, so bayangkan 49 ni duk feedback ataupun duk chatting daripada tag gambar tu. Dan ia akan spam orang lain punya punya Facebook account. So this is very unethical. Jangan buat. Sebab bila anda buat, orang akan tahu credibility anda. Okay, so saya nasihatkan antara yang ramai orang buat kesalahan ni yang saya dah sebutkan tadi tu, so hindarkan, jauhilah kerana Facebook merupakan platform yang amat efektif untuk anda melakukan satu perniagaan pada masa kini. So gunakan Facebook dengan sewajarnya, dengan sebaik-baiknya. Okay, banyak lagi aplikasi-aplikasi Facebook yang boleh memberi manfaat kepada perniagaan internet anda. Okay, so malah sekarang Facebook ada kedai Facebook, online shop Facebook. So gunakanlah. Dan kalau tanyakan saya, strategi saya menggunakan Facebook ialah simple. Facebook is a platform, salah satu platform yang saya gunakan untuk tujuan marketing perniagaan internet saya. Okay, so ingat kata-kata tu, it just one of the platform, one of the best platform. Kita ada platform-platform lain lagi, okay, senjata-senjata lain lagi dalam perniagaan internet, tetapi Facebook is one of the effective ones. Okay, so good luck. Okay, harap tip saya kali ini dapat memberi sedikit sebanyak ilmu ataupun informasi tentang Facebook marketing. Okay, so good luck. Assalamualaikum.